Kenapa gelap sendiri tu? Hai guys, saya YouTube. Kembali dalam video baru. So hari ni kita orang akan ke Mi Valley untuk lepak-lepak dengan KD daripada Miss Blue Duty dan juga Mozek daripada Bento Pecah. Kita orang lepak-lepak. Saya dah lama tak jumpa dengan orang. Ya, lepak-lepak, makan-makan. So jom kita jalan-jalan lepak dengan budak-budak YouTube. Dah bangun. Baiknya dia dengan kakak. Aunty. Itu dia. Sudah hadir. Yeay. Bila Kak KD main rakam-rakam. Cabut je lah. Cabut je. Iman satu. Mozek dengan rakusnya makan. Dah datang lambat, dia yang makan dulu. Ni kapal terbang. Sabaran, pegang fayat. Yeay, okay, pas boleh jadi daddy lah. Yeay, dapat 10 meraka. Ting. Dah paling manja, dah tidur. Nak berkepit aja. Tak kepit, tak nak tidur. Power gila, boleh rakam sekali dulu. Kanan kiri rakam. Nanti buat magic tapi tak jadi. Kesian, kecil-kecil dah kena tipu. Yeay, kita boleh makan. Kita nak balik. Bapak dia excited. Yeay, dah balik lah. Setelah 9 bulan baru nak jumpa. So hari ni ada 9 lah. Kan? Thank you. Sekejap lagi kita orang pergi dalam. Kita tengok harga je. Toys R Us sebelah tu je. So kita boleh tengok harga lah. Thank you auntie-auntie dan akang ke. Okay, kita dah ambil makan dekat mana? Olive Garden. Alah, lama saja nak lepak belanja diorang makan. Setelah 9 bulan tak jumpa diorang. Finally diorang dapat jumpa dengan baby. Bagi hadiah, boleh hadiah. Itu sahajalah. So next time kita akan lepak lagi. Borak-borak pasal anak ketiga kot. Belum kita lepak lagi nak dia. Okay, itu sahaja untuk video kali ni. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa share dan jangan lupa follow kita orang dekat social media. Dan jangan lupa follow diorang dekat YouTube Bento Pecah dengan Miss Blue Duty. Berjumpa lagi untuk video yang datang. Bye. What's in the bag? So, terima kasih kepada auntie dengan uncle yang memberikan hadiah. Sibuk bertukar tudung. Setiap kali buat video, tak itulah dia nak bertukar tudung. Ini hadiah yang telah diberikan. Kenal dia. Siap berbayar, abstract. Sebaik kita orang tak beli. Kat teddy bear, Iron Man. Kan? Lepas tu kita orang pergi Toys R Us dan kita orang pegang benda yang sama. Cik nak beli kita nak, nak beli kita nak. Kita tak happy lah. Macam-macam apa rasa orang nak bagi. Yeay. Adakah patung yang sama ataupun patung yang lain? Silah kamu. Yeay, lain. Apa yang kita, apa yang kita pegang? Kita pegang semalam ke? Benda yang kita orang pegang, benda yang nak beli tapi tak beli. Dan kita orang dapat. Yeay, kita orang. Sebab kita dah beli semalam ke tidak, ada 3. So kita dah tahu berapa harga dia. Thank you kepada Uncle nanti. Kofayat and Ryan. Dah panjang video kali ni. Untuk lupa saja. Bye.